Hari tu ada abang tu minta masak sotong dalam air fryer. Jadi inilah resipi sotong goreng kunyit air fryer. Sebenarnya lagi mudah daripada masak atas pan tu. Jom kita cuba dalam siri 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya kita ambil sotong yang telah dibersihkan, kemudian kita masuk dalam setengah sudu serbuk kunyit dan masukkan juga setengah sudu serbuk kari. Lepas tu kita masukkan dalam setengah sudu tepung jagung nak bagi dia pekat. Lepas tu masukkan bawang putih, halia dan juga cili padi. Tak lupa juga kalau nak masukkan sayur, masukkan kacang buncis dan juga masukkan minyak. Minyak kena lebih sikit tau, kita nak bagi dia berkuah sikit. Kacau sampai sekata. Lepas tu korang boleh pindahkan kat dalam loyang yang besi ni. Sebenarnya boleh je kacau dalam loyang ni. Kacau semua, lepas tu masuk dalam air fryer. Lepas tu kita boleh masak kita punya sotong air fryer ni 190 darjah Celsius selama 8 minit. Sekejap je. Lepas tu jadilah kita punya sotong kunyit air fryer. Nampak warna dia cantik je. Cantik kejadiannya, sotongnya pun tak kecil. Lepas tu kita makan dengan nasi putih ni memang sedap. Jadi resipi ni untuk orang bujang, korang kena buat simple je. Selamat mencuba. Sotong goreng kunyit air fryer versi bujang, senang sangat nak buat. Korang cubalah kat rumah, selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.